Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT, UMNO, Mohamad Fuad Zarkashi mempertahan kenyataan timbalan Presiden UMNO Mohamad Hassan bahawa Najib Razak perlu masuk penjara terlebih dulu jika mahu mendapatkan pengampunan. Bagaimanapun kata Mohamad Fuad, pandangan Mohamad telah diputar belit oleh Asia Times bagi menimbulkan cerita panas bodoh. Jelas Mohamad Fuad, apa yang berlaku Najib tidak mahu memohon pengampunan dan mahukan perbicaraan yang adil dijalankan terhadapnya. Logiklah apa Mat Mohamad Hassan kata. Najib perlu masuk penjara kalau dia mahu minta pengampunan. Isunya Najib tidak minta pengampunan. Najib mahu perbicaraan yang adil. Belum habis lagi, Najib tidak pernah minta pengampunan. Tidak ada kenyataan dari Najib. Tidak ada rekod Najib mohon di mahkamah. Bahkan tidak ada surat kepada Yang di-Pertuan Agong minta pengampunan. Tetapi Asia Times menggunakan logik masuk penjara itu sebagai bahan cerita yang dispin untuk buat cerita panas bodoh, katanya dalam satu hantaran di Facebook, hari ini.